Orang makan, kalau lepas dia. Yuki, makaroni, rasa diingati menjilat jari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya dapat makanan daripada Yuki Makaroni Bakar. Jadi, disebabkan dah tengah hari ni, kita try lah makanan ni. Kita tengok ni Okay, dia tak kedekut habis. Tak kedekut habis ni, memang tak kedekut. Banyak gila cheese ni. Jom kita try tarik, jom. Sampai KL lu? Sampai KL cheese ni? Kita try makan, Rasa sampai KL lah. Woi, ni pergi bulat. Makaroni ni pergi bulat, bukan KL. Serius. Orang boleh dapatkan ni dekat Yuki Makaroni Bakar. Orang makan, korang dapat hadiah. Kalau tak nak hadiah, bagi makanan ni kat tu. Boleh. Ini memang best. Memang tengok. Oh, banyak. Memang banyak. Jom, ini. Makan, jangan cakap.